بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul uqadati min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ba Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah kita panjat puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam. Yang telah memberikan kita kesihatan badan dan juga kelonggaran masa sehingga dapatlah kita bertemu di sini untuk kita mendalami ilmu agama kita. Kita dalam pembahasan berkenaan dengan cara-cara untuk mengobati hati yang berpenyakit hati yang terkunci dan hati yang dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala dan sudah pasti ini merupakan ujian daripada Allah daripada perbuatan kita sendiri dan ini di antara Cara yang Allah gunakan, tak kala kita meremehkan hukum hakam Allah, termasuk perintahnya berkenaan dengan salat Jumaat. Hari Jumaat yang sepatutnya diagungkan, dimuliakan dan diperhatikan, tidak dihiraukan, diremehkan dan juga direndah-rendahkan. Ha. Maka bila seseorang melakukan perkara itu, maka Allah memberikan dia ujian dengan yang yang lain yakni dikuncikan hati dia. Dan akibat-akibatnya telah pun kita bahaskan pada sesi-sesi yang lampau. Maka pada hari ini kita membahaskan masih lagi dalam pembahasan berkenaan dengan cara mengubatinya, cara nak menanggapi dia bagaimana. Yang pertama sekali hendaklah dia membaca al-Quran, menghayati dan juga beramal dengan kandungannya. Semampu dia Nampak? Allah dah kuncikan kerana apa tidak ingin pergi solat Jumaat ambil ringan hukum hakam Allah buat baca dulu Jumaat yang berikut jangan oh ustaz saya dah tiga kali tak pergi Jumaat tak apalah Allah dah kuncikan hati saya saya tak payah pergi lagi minggu depan jangan baca Al-Quran hayati bacaan itu fahamkan maksudnya lalu beramal dengan dia minggu keempat pergi solat Jumaat Jangan kata oh dah tiga kali saya tak pergi sudahlah ustaz dah tak ada peluang tak apalah Allah nak apa nak berlaku berlaku. Jangan minggu keempat pergi laksanakan solat Jumaat. Jum Ini yang pertama. Yang kedua sentiasa berzikir dan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Ambil peluang apa pun yang kita ada untuk berzikir. Apa? Dalam bentuk yang berbagai-bagai. Nak kata awak suka subhanallah, bertasbih-tasbih. Awak suka alhamdulillah, ber bertahmid-tahmid. Nak suka tah Tah, tahlil la ilaha illallah bertahlil lah awak. So ke hawqalah, la la hawla wala quwata illa billah bacalah awak. Tidak terbatas kepada satu bentuk zikir. Yang ketiga, saya lakukan ini dengan cara pintas kerana semua ini telah dibahaskan pada sesi-sesi yang lepas. Memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurniakan hati yang bersih yang tidak dinodai, yang tidak dibelenggu, maupun dikunci. Kita, kita berdoa, jangan ingat oh saya dah buat Allah mesti kasih. Tak. Do not have that self entitlement. Do not have that kind of mentality, self entitlement. Tetapi di sini kita bermohon, kita berharap agar Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan hajat kita. Yang keempat menyembunyikan amalan dan menyendirikan diri dalam beribadah kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita dah bahaskan pada sesi sesi lepas. Maka pada hari ini kita lihat cara yang kelima adalah untuk menjauhkan diri daripada tempat-tempat maksiat atau keadaan yang penuh dengan fitnah. Jadi di samping kita lakukan perkara-perkara yang disebutkan tadi, kita juga harus menjauhkan diri kita daripada situasi atau tempat yang kita ketahui yang kita mengetahui akan menjadi pemicu gejala-gejala yang tidak elok dalam diri kita. Awak seorang peminum, kalau gitu jangan jalan tempat yang ada jual minum, minum arak. Awak tahu kita ada event ustaz, ha, tak kira lah apa event. Wine tasting dah nama wine tasting, jangan pergilah. Coffee tasting minumlah, tak ada masalah. Yang pergi pula wine tasting. Oh tak ustaz, saya ni ha, bertugas sebagai security, jangan ambil kerja macam itu. Tak perlu ambil pekerjaan seperti itu. Nampak? Ataupun pekerjaan dia halal, tak ada masalah. Sebagai contoh, saya ustaz aa, tugas saya mungkin park attendant. Jadi masa tu tempat tu ada wine tasting punya punya event. Kalau gitu cuba tukar dengan kawan awak hari tu. Kerana apa? Kerjaan awak okey, tak ada masalah. Masalah dia khawatir awak akan jatuh bila pergi dekat tempat macam itu ada wine event oh tak apalah saya try sikit saya try sikit benda tu tak ada kena mengena dengan pekerjaan awak tetapi awak jalan berhampiran dengan tempat-tempat itu takut awak akan gagal jadi pastikan kenal kita harus mengenal pasti apakah kelemahan diri kita kalau kelemahan awak adalah pada wang awak ni curi duit uh, menipu orang. Awak tak kira lah dalam buat menipu ni sahaja, saya asal boleh dapat harta saya akan buat. Duit ni saya punya kelemahan. Kalau gitu jangan buat kerja yang mana awak ada akses kepada kepada duit. Orang percaya dengan awak, berikan duit. ni kalau kalau boleh, jangan buat kerja seperti itu. Jaga diri. Ada pula kelemahan saya pada jantina yang berbeza. Ustaz. Kalau gitu jangan buat pekerjaan yang mana jantina yang berbeza ni selalu keliling awak. Sebagai contoh, kalau awak lelaki, kerjaya je nursing atau tempat yang banyak wanita bekerja. Kalau boleh ambil kerja lain, tempat lain. Bukan saya kata kerjanya salah tak, kerjanya mulia tak ada masalah. Cuma nak jaga diri awak sahaja. Kalau awak tak ada isu, silakan. Tetapi kalau tahu akan jadikan, akan akan menyebabkan kerosakan dalam keaga dalam agama kita maka dengan itu hindarilah situasi itu hindarilah acara itu saya ada function ustaz hari ini uh, company dinner company dinner ustaz banyak banyak ini kita dapat peluang bercampur dengan baur antara lelaki perempuan kalau itu kelemahan awak sudah tak payah pergi tak perlu per pergi kelemahan saya dalam bab keuangan Ustaz. Ha, masjid minta volunteer untuk kita kira duit. Ha, kalau awak itu awak tak payah. Mungkin volunteer bab tu awak tak tak perlu. Tapi saya volunteer bab lain. yakni ini hidang-hidang makanan dekat sebelah luar. Ha, okay. Bukan kata terus tak boleh buat apa-apa. Tak boleh. Ha, okay. Disebabkan ini kita lihat Nabi SAW alaihi wasallam bersabda, "Badiru bil a'mali fitan." "Ka kita lailil muzlim. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabiu dinahu bi'arad min ad-dunya." "Bersegeralah kamu untuk beramal saleh sebelum datang macam-macamnya fitnah seperti malam yang gelap gelita." Pada hari itu seseorang berpagi dalam keadaan beriman dan menjadi kafir pada petang harinya ataupun di petang hari dia berada dalam keadaan beriman dan dia menjadi kafir pada siang harinya dia menjual agamanya dengan harta dan kenikmatan dunia hadis rawahu imam muslim jadi pada satu sudut pada satu masa dia jadi orang yang baik orang yang mengingati Allah tapi pada sudut yang lain pada masa yang berlainan pula dia menjadi orang yang tidak beriman ini yang kita khawatirkan al Imam An Nawawi rahimahullah mengatakan maksud daripada hadis ini adalah anjuran dan dorongan untuk kita bersegera dalam melakukan amal kebajikan sebelum ia diambil daripada kita jadi sebelum peluang itu diambil daripada daripada kita kerana apa yang terjadi daripada fitnah yang menyebokkan bertubi-tubi dan datang bertumpuk-tumpuk seolah tumpuknya gelapnya malam yang tidak disenari rembulan sebagai contoh awak ada harta awak ada masa ada tenaga bila suruh buat haji tak payahlah nantilah nak buat apa haji ni 20 ribu. Awak tahu tak 20 ribu saya boleh buat apa? Saya boleh keliling sana, sini, sana, sini. Boleh buat tu, boleh buat ni. Saya boleh invest. Cakap macam-macam. 20 ribu nak pergi haji. Bertolak-tolak orang kat sana. Pakai kain aja. Alah. Orang 20 ribu boleh pergi Iceland pakai baju tebal-tebal. Ini nak pergi. Boleh duduk seorang-seorang dekat Dekat ais Ini dua puluh ribu bertolak Berpusuk-pusuk orang begitu Begini pakai kain je ha, Tak nak lah Buang masa saya lah Rugi je lah Dia kata-kata yang seperti itu Sehingga Allah tarik peluang untuk pergi haji Tak boleh Tiba-tiba sakit Iceland ke mana Awak jalan pergi ais agaknya Pasal apa? Sakit. Tak boleh berjalan. Sekarang nak pergi pun dah tak boleh dah. Dah tak guna. Nampak? Atau kota tak bendarkan awak. Dia dah sedar berapa tahun. Lepas tu dia kena pula seperti. ini dia. Apa? Dikenakan satu bentuk ujian. Pada bentuk dia dah sakit. Dah sakit saya dah tak boleh bergerak. Lepas tu okeylah saya pergi pilih kota. Nak pilih kota. Eh sekarang kerana sakit awak tak boleh lah. Ha, daripada satu aral ke aral yang lagi satu. Daripada satu rintangan kepada rintangan yang lagi satu. Kerana apa? Bila diberikan peluang, kita ambil ringan. Bila diberikan peluang, sihat, berduit, bertenaga, kita mengambil ringan. Kita memperlekehkan amalan itu. Sudahlah pergi haji. Nak buat apa haji ni untuk orang-orang tua je. Nampak? Orang-orang muda semua kita pergi lain, kita panjat gunung. Dia tak pergi panjat gunung pasal dia dah tak, tak ada tenaga. Sebab tu dia pergi keliling Kaabah je. Kita bertenaga, kita bukan keliling. Kita naik daki turun sekali. Subhanallah. Ungkapan seperti ini. Nampak? Jadi bila Allah uji dia, sekarang bila dah sadar, bila dia dah terlantar dah sakit Eh tak bolehlah kaki saya begini Tak mampu Ustaz jalan tenaga Saya ada spine problem ada gitu Eh saya belum buat haji lah Nak pergi haji Sign up alamat kuota pun tak benarkan saya lah Ustaz begitu Kerana apa? Kerana sikapnya Yang meremehkan hukum hakam Allah ha, Nampak? Jadi jauhkan benda-benda seperti ini Nampak? Ha. Oleh itu Kalau awak tahu Ada pemicu-pemicu tertentu yang menyebabkan awak seperti itu, jangan campur mereka, jangan duduk dengan mereka, jangan hadiri sesi-sesi mereka. Saya lemah Ustaz, kalau minum marak ni, saya suka minum marak. Mana-mana teman awak yang suka minum marak, jangan duduk dengan mereka. Bukan kata terus tak boleh bersalaman, salam lah, assalamualaikum, apa khabar, okay, terus pergi. Nampak? Nanti dia kata, eh awak Sabtu ni free tak? Asal? Oh kita ada biasalah kita jumpa tempat biasa. Kita duduk-duduk sembang-sembang. Ha, jangan. Saya tahu Ustaz sembang dia kira dia minum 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 harap. Okay, ah jangan. Ah ha, tak apalah saya saya dah tak buatlah benda macam itu lagi. Ha, nak jumpa jumpa kat masjid je lah. Ha. saya pula tak pergi masjid. Ha, pergilah masjid. Bila lagi nak pergi masjid? Ha. ajak kita pula ajak dia. Nampak? Tapi nak ajak orang pastikan awak kuat. Jangan dia bukan awak tarik dia dia yang tarik awak pula ah ha, tak berbaloi maka dengan tu mesti mengenali diri sendiri okay? dan kalau kita sudah tahu kekuatan kita kelemahan kita maka jaga jaga bab tu Oh kita jumpalah dekat arab street awak ni mentang-mentang suka masjid sultan kita pergilah dekat arab street pukul berapa pukul 10 malam ah ha, ini pukul 10 malam sebelah arab street ni apa yang ini nah ha, kita kita tak apalah awak nak jumpa arab street pukul 2 petang kita jumpa dekat mana dalam masjid sultan ha dalam masjid dalam masjid buat itu tak ada masalah. Okey. Yang keenam mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Al-Hajj ayat 32, "Wa man yu'azzim syi'ar Allah fa innaha min taqwal qulub." Dan demikianlah perintah Allah. Sesiapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, sesungguhnya hal itu termasuk dalam ketakwaan hati. Artinya apa syiar-syiar Allah ni? Tanda-tanda Allah subhanahu wa ta'ala. Sebagai contoh, bila kita lihat masjid, itu tanda Allah. Kita gembira, Masya Allah ada masjid. Kita bangga dengan masjid. Nampak? Kita dengar azan. Allahu okay, Akbar. Eh, jangan azan. Nanti orang anggap pula dah masuk zuhur. Ha. Kita dengar bunyi azan, kita kata, Masya Allah ini syiar. Jangan boleh dengar azan. Apa ni bising. Ini. Kalau kita ungkapkan seperti itu. Apa ni bising. Menunjukkan kita tidak mengagungkan syiar Allah. Berbeza ya. Saya akan berikan penjelasan. Berbeza Sebagai contoh kadang-kadang waktu. Eh, Ustaz saya dengar jiran saya. Dia kata bising azan. Dia ni mesti orang yang tak bertakwa. Jangan cepat. Kadang-kadang bukan dia nak kata azan tu bising. Kerana mungkin dia ada anak kecil. Baru letak tidur. Tiba-tiba ada suara. Jadi dia bukan bencikan azan. Dia pada ketika itu dia nak kata suara dia tu mungkin bangunkan anak dia. Jadi jangan cepat melulu menghukum orang. Kita tak perlu nak menghukum orang. Nampak? Oh jadi kerana keadaan tu mungkin dia sebut ha, bukan kerana dia benci azan. Jadi kita kena tahu situasi dia itu. Macam kita tengah tidur, kita tengah tidur dekat masjid, mungkin datang rasa, eh ji, ji bangun ji, dah, dah zuhur, dah, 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 subuh, dah subuh atau dah zuhur. leceh lah. Kita bukan cakap leceh kan. <laughs> subuh tu yang kita leceh ni kita tengah tidur, kita tak perasan, kita ni nak kena lawan diri kita, hawa nafsu kita. Ah Ini tak menjadi masalah. Ini sifat manusia. Nampak? Tetapi bila kita sudah sedar jangan sampai kita kita memperimehkan kita nampak nampak apa lagi di antara syiar kaabah kita nampak di antara syiar apa lagi masjid di antara syiar adalah kitab-kitab agama majlis-majlis agama para asatizah-asatizah kita semua ni kita tengok kita, Allah ni semua lecik. jangan kalau kita benar mempunyai taqwa Ini semua syiar-syiar Allah Kita akan memuliakan dia Kita akan memartabatkan dia Dan siapa yang akan memartabatkan benda ni? Orang-orang yang mempunyai ketakwaan dalam hati kita Jadi Jadi usahalah Usaha nak jadi orang yang bertakwa Bila kita nampak syiar-syiar Allah Kita agungkan dia Kita muliakan dia tapi mulia yang pada tempat dia lah. Ustaz, kita nampak Quran, muliakan dia. Macam mana kita berarak dengan dia? Nampak apa siapa suruh awak berarak dengan Quran? Kita asapkan Quran, Ustaz. Supaya apa? Muliakan. Siapa suruh asapkan Quran? Ah, jadi macam keris pula gitu asap. Keris siapa suruh? Itu adalah cerita lain. Tapi bab ni kita kata apa? Asapkan Quran atau berarak dengan Quran. Bukan itu cara kita memuliakan Al-Quran itu. Nampak? azan. Bila azan terus tak boleh berkata-kata. Sebenarnya para sahabat berbicara ketika azan di dikumandang. Tapi kalau nak duduk diam supaya menghayatinya itu pun elok. Nampak? Itu lebih elok. Itu lebih membawa kepada penghayatan azan tersebut. Dan saya anjurkan buat seperti itu. Tapi kalau kita lihat orang yang sedang berbicara dan bila azan dikumandangkan, jangan sebut, eh ini orang tak apa tak beradab dengan azan. Boleh para sahabat Nabi juga melakukan itu. Sekali lagi ya saya mengatakan, saya lebih condong untuk mengatakan lebih baik untuk kita berdiam diri ketika azan dikumandang. Tetapi kalau dia berbicara ketika azan dikumandang boleh kerana sahabat Nabi juga pernah melakukan perkara itu. Hanya saja jangan sampai tidak menjawab azan. Jadi bila azan Allah akbar, bila imam tengah baca Allahu akbar al dinangan dia kan selalu uh, mempunyai lantunan yang mempunyai mengambil masa tertentu ketika itu kita berbicara eh duduk sini eh marilah kita bagi mari begini mari begini tak menjadi masalah tapi setelah bila muadzin berhenti sebentar maka ketika itu cepat-cepat dia pun menyambut azan itu memberikan hak dia apa kita muliakan hari jumaat dengan apa setiap hari jumaat kena ambil off kalau awak tak boleh ambil off tak, bukan itu maksud dia. Bersesuaian. Oh, bila datang pada waktu zuhur, kita kena pergi semayang jum, Jumaat. Itu memuliakan Jumaat. Jadi, kita memuliakan dengan bersesuaian dengan situasi yang kita ada padanya. Insya-Allah kita akan sambung pada sesi hadapan semoga apa yang kita bahaskan pada hari ini beri kita manfaat. Aku lu qabli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya' minhum wal amwat subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahir rahmanir rahim al'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilusalihat wa tawassaw bilhaqqi wa tawassaw bisabr wa biltawfiqil hidayah wabirradha wal 'ainayah bisalamati wal afiyah assalamu warahmatullahi wabarakatuh.